Itu mana-mana rencana. Ah, Buti Hadi. YouTube. Ah, semua sekali. Semua sekali. Apa sudah? Ah, ada video baru Adik. Wah, cu panas sini, cu. Orang lain semua makan, dia mau basuh tangan. Apa? Video. Videolah. Putih kerja. Okey. Pakai lah sifar bagi Adik. Bye. Minilah. Om sini left. Pis. Deh, sana. Masuk. Ah, masuk. Ya. Lihat drone baru. Drone bagi ya lah. Beli drone ya. Kita guna dia simpan dalam box. Dia ni. Jangan nak. Cuma ni kena kasih ketat dah. Masuk gaji lepas. Ha. Ush, tak kau. Ini kau. Okey. Ha. Ush. Masuk leh. Ambil semua dah. Okey. Ha. Mana dia? Dah. Dah makan dah. Eh, sabar. Tak boleh pecah lagi. Haji beratur dulu. Panas tu. Tadah. Ini nak main ni. Try. Tahu siapa pecah dulu? Dia menang. Yes. Okay. Minta pengadil demo dulu. Tengok uncle. Tengok uncle ni. Uncle ni buat macam mana? Yang uncle tiup baru tiup. Baru tiup Sini. Belum lagi. Go. Belum. Go. Sampai pecah Tiup. Itu duduk. Ha, lepas. No, tak kita. Okey, dengar. Eh, sakit tak bunyi? Lagi. Kakak, duduk. Okey, tiup lagi. Kau menanglah dah. Duduk. Nari, duduk. Pas tu letak. Ayo. Ada masalah lagi. Mana belok? Habis ah? Tukar belok ni. Nah. Tak boleh pecah dah, Teh. Tak apa. Haji asal gua hati dapat ayam BBQ. Dah. Okey. Pecah dah. Dah. Bayar dah. Balik. Sana.
juga. Wah, ya juga. Ambil, ambil. Okey, okey. Guna kebo. Oh. Guna kebo, kebo. Kebo cekak. Hari ini mori. Kebo. Ada. Lagi. Jangan makan, jangan makan. Okey. Jangan pegang. Baik, demo dah, demo. Demo. Nanti. Sampai kat aku pusing balik. Oh, baiklah, kau rekod. Ingat belakang sikit. Alright, tengok. Okay, cara main dia. Baru tenang kan? Okay, bising. Mari dekat. Pasir dengan kawan. Siapa paling cepat yang menang? Yalah. Jadi, mana ni? Dengan whistle. Saya. Okay, dengan whistle eh. 1, 2. Angkat. Cepat. Bising tu, bising dah. Okay. Bagi kawan. Mas. Okay, Alia. Jalan. Okey, jalan. Jalan. Ini kacau, ini kacau. Oh, adik. Mantap, adik. Adik, pegang kita ya. Pegang kita cepat sikit. Dua orang. Dua orang. Lagi. Laju. Okay. Jangan kita. Berhati-hati ya. Biar lambat asal selamat. Laju. Kita main siapa paling lambat eh. Ini gas ni. Adik, laju dik. Ini dah champion. Habis dah. Oh, dia habis. Dah sana. 1, 2. Bawa angkat tangan ya. Habis. Yeay. Dia lagi sekali lah. Okay lah. Aduh. Ini jujur. Paling lambat menang. Paling lambat menang. Why? Okey, tepuk untuk dia. Okey. Yeay. Oh, be. Okey. Tengok lepas. Video. Takut. Yeay. Video. Okey. Okey, dah. Okey, next punya Haji. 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 Oh, Tania. Featuring. Okey. Dah. Champion. Oh, lompat. Okey, nanti dari sini kita yang
bagilah rek. Bagi rek simpan untuk dia. Betul lah betul rek. Kau dia daftar banyak nama. Siapa kan? Ha? Kak Zenti. Oh Kak Zenti. Kak Zenti je lah Kak Zenti. Anak dia? Dah ada Kak Zenti lah. Mana? Kak Zenti lah. Tapi tak bertuah. Kak Zenti. Tak ada, tak ada. Tak ada, tak ada. Oi anak-anak. Kak Zenti. Dijemput hati di hadapan. Tuan Mami Arya. Oh dahsyat kak. Satu family. Kak, satu family menang. Tolong share. Bawa hari sini. Ni ada anugerah APC. Imagine, imagine. Okey. Gambar, gambar ya. Okay, video, video. Sini kan. Eh, okey. Adik anjuk dah anjuk. Cuba dia. Tunjuk anjuk dulu. Gigi dia bergegar. Gigi dia bergegar. Dia sejuklah tu. Kau macam dalam mobil. Macam dalam mobil. Main kayak ni. Apa tu? Sejuk. Kau lampu dia? Kau lampu lah ni? Lampu apa? Apa yang buat? Ha? Kau tengok tu, budak tu nak lompat. Dia nak lompat tu, flying fox tu. Depan sikit, depan sikit. Depan sikit. Depan sikit, depan sikit. Air laju dia. Adik dah belahin dia pun. Ah, video, video, video. Dah, dah, dah. Video, video. Hah? Video nak ya? Adik nak ya, adik? Lagi lah. Aku bingung. Pakcik! Tengah ambil gambar, pakcik! Ini ngantuk! Masak, masak! Masak, masak! Ya, Pak! Bahaya ni, anjuk ni! Anak kawan ni, anjuk! Bahaya ni! Ni kalau pakai pelapor, eh! Kejap aja tolak! Tu, tu! Oh, dalam lah! Air, air dia berasal, makin naik kan? Video, video! Video, video! Isi banyak. Main di sana eh. Sana air laju. Di sini. Main de- main depan tak apa. Okeylah, okeylah. Baliklah, balik. Lipa tak ada. Lipa hanyut. Ni pertama ni. Hanyut. Nak mandi lagi, nak mandi lagi. Oh, ya, apa kan? Kau mau hanyut lah. Tak nak? Dah lama. Cepat lah kau nak mandi. Tak apa. Hah? Loh, jalan. Kau tengok jalan tu. Siapa? Aira.
Boleh. Boleh jalan tak? Pinjam kasut. Oh. Tepi lah. Ke batu. Benar, kuning pasir ya. Adik, jangan rempah adik. Adik. Pegang, pegang baju ibu. Kita kulit, Pak.